Assalamualaikum guys. Okay, selamat datang kepada channel saya NVR Creator. Special thanks kepada yang dah subscribe sebab saya dah dapat subscriber sebanyak 30 subscriber. Okay, saya pada orang Malaysia. Saya nak ceritakan pasal apa yang saya dah upload dekat dalam cerita pula. Dalam channel NVR Creator ni. Saya ada buat video tentang gaming, shot on iPhone meme, unboxing, tutorial. Tengok cerita, lepas tu reaction, lepas tu challenge ke. Okay, kalau korang berminat dengan video saya ni, pastikan korang subscribe channel NVR Creator ni. Saya buat pelbagai video, dia random lah, macam-macam ada, accident lah, macam saya cakap tadi, banyak lagi. Okay, korang boleh tengok lagi latest-latest video yang saya dah upload sebelum ni. Kalau korang berminat untuk subscribe, subscribe. Kalau tak nak, saya tak paksa pun. Tak subscribe apa. Okay, tengok latest video ataupun video-video yang saya dah banyak upload tau. Ada banyak dah video saya upload. Okay, saya akan tunjuk video yang latest yang dah di-upload. Di sini dengan di sini. Nampak kan? Subscribe channel saya kat atas ni. Ni. Okay? Okay, see you next time. Bye.